Hello. Good morning, YouTube. Good afternoon, YouTube. So since I changed my setup, I didn't ride the bike. Today I got some problem to start the engine. It's been a while, about a week already. So I worry that maybe when I went back that day, it was very heavy rain. Maybe the water got into the into the carburetor. Very hard to start this morning. Explain the the fluctuation of RPM. See, the RPM when the idle is to suddenly just drop pressure and just lost when you're gliding. So two reason. One is either the pilot jet is too small, not enough fuel coming through at the low RPM, or there's a leakage on the engine that happened before. Aku tak fikir nak buat vlogging, tak buat kamera dah apa. Boleh lah, apa punya ada lah. Selalu dibandingkan lah. Yang boleh dengar cakap ni kan jenis balik rumah silap sikit kita, apa, kereta pai kereta pai hanger, tali pinggang, semua kena. Itu yang jenis boleh dengar cakap. Kita tobat selama sikit. Itu paling senang ya nak. Minyak penuh. Oh, macam ni chopstick. Aku baru tahu. Chopstick. Aku mana pernah buka enjin chopstick. Selalunya aku buka yang jenis ni. Thank you.
cantik lah sen. Kau nak gosok sampai bila ni? Sampai dia cantik sini. Ni aku dah buat dah. Oh dah pada sebelah. Ni aku dah buat sebelah. Kau ni sebelah lagi. Dia ada dua kan. Last kopek ni. Last kan ni. Selepas ni laju lah. Mungkin lah. Tapi aku boleh cakap lah, kalau LC aku penat sikit lah sebab dia ada 4 bomb. Ini baru dua. Aku rasa power loss tau. Power loss. Aku rasa ni masalah dia. Mungkin lah. Ni aku kelakar disimpan sesuatu macam ni kot. Kenapa tak letak dalam 1, 2, 2 kan? Aku senang ni. Kalau dia boleh jual satu-satu, boleh lah buat macam ni. Lala dia jual berapa? Dua-dua? Dia jual dua-dua. Lepas tu yang dia letak satu-satu tu kenapa? Binyai. Nak kata tekan pula, nak pasang kepala tu kan. Kenapa kau buka lampu? Buka lampu sebelah. Malam masih muda lagi. Tahulah ni Apple yang buka lampu. Kita biar je lah. Macam tu lah iOS. iOS macam tu lah. Yang lama boleh beli. Yang baru jangan beli. Dapat kilat saya dapat. Mudah dapat buat modify lagi. Silakan laga motor. Cam apa? Aku nak tengok cam tu dah tolak tu mesti tu. Tu kan ada tanda pun tu. Aku tak tahu, nak baca tanda dalam lubang tu kan ada tanda dia. Tak, bukan masalah aku pada sini, masalah aku pada sini. Oh. Ini tak ada masalah. Okay. Ini aku boleh cari, no problem. Tak, sekarang getah tu kita dah letak bearing kan. Bearing? Ada bearing kat dalam tu. Getah tu berlakon je. Lakonan. Kita letak bearing pun. Kalau ketang kita ada pun bunyi juga. Dia ada gap lah. Dia ada gap. Dia ada gap sikit je, power hilang. Okay, idea lah. Okay lah. Okay. Okay. Tak ideal pun okay. Ideal okay. Nak tahu kena bawa.